Sektor halal dilihat sebagai sektor yang mampu meningkatkan ekspor Malaysia. Menurut Pengerusi Matred, Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan, antara industri dalam sektor halal yang dilihat berpotensi besar termasuk pharmaceutical, kosmetik, perkhidmatan dan pelancongan. Matrik mengukuhkan kepada semua perkara yang membabitkan perdagangan luar negara. Tetapi salah satu daripada sektornya adalah sektor halal. Dulu sektor halal hanya menumpu kepada F&B. Sekarang dah bercabang menjadi hampir 13. 6 ke 6 sektor utama. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Anugerah Mihas 2023 di Ibu Negara. Jelas beliau, sektor halal merupakan sektor yang semakin berkembang pesat dan mempunyai ruang serta peluang menembusi pasaran antarabangsa. Mihas pada tahun ini memberi penekanan khusus kepada agenda membantu pemain tempatan dan antarabangsa melihat kepada inovasi dan inisiatif mapan dalam menerajui pertumbuhan yang kukuh bagi ekonomi halal.